Hello semua, selamat datang kemari main sama-sama permainan kanak-kanak. Saya pernah tunjuk cookie creations daripada Play-Doh ni, Play-Doh Kitchen Creations. Guna ni kita boleh buat macam-macam biskut. Saya terfikir nak buat biskut Oreo sendiri. Kita boleh tengok kat tepi ni bukan biskut Oreo tapi tanah liat Play-Doh. Biskut daripada Play-Doh, kita bukan nak buat dalam warna biasa, tapi kita nak buat dalam warna-warni. Sebab tu saya ada kat sini atas dulang ni, bentuk dia. Kita nak mula terus kat sini. Saya rasa saya nak tekap warna pink. Oh, ni bintang hari tu. Lepas saya siap buat, saya letak sini balik. Mula-mula saya picit Play-Doh kat sini. Lepas tu saya buang sikit tepi-tepi dia. Nak tengok kalau kita boleh keluarkan dia elok-elok. Sedapnya, mesti rasa dia macam strawberry. Kat tengah dia nak letak lapisan vanila. Tapi saya rasa tak payah bentuk dia ni. Lepas tu lagi satu belah lapisan blueberry pula. Saya nak buat dia sekarang. Biskut dalam 3 warna. Ada ke? Adalah. Saya pernah cuba biskut Oreo yang satu belah dia warna terang. Biskut tu dia butter. Lagi satu belah pula dia warna coklat, biskut coklat. Kat tengah dia pula ada krim susu. Jadi adalah biskut 3 warna sebenarnya. Tapi saya punya ni strawberry, blueberry dengan vanila kat tengah. Mungkin tak ada lagi. Ni ciptaan saya sendiri. Itulah fungsi set ni. Kita kena buat ciptaan sendiri. Saya nak letak lebih sikit kat tengah dia ni. Bukan sikit je vanila dia, tapi banyak sangat. Saya nak buat bentuk bola dulu. Lepas tu saya lepehkan dia. Ni dia isi kat tengah. Saya dah terliur pula. Sedih pula tak boleh makan dia. Isi dia jadi tebal pula. Tapi saya boleh bayangkan nak makan dia kalau dia betul-betul strawberry, vanila dengan blueberry. Awak pun akan makan biskut macam ni tak? Strawberry, vanila dengan blueberry. Awak rasa sedap ke? Kalau ya, bolehlah bagi thumbs up. Mungkin awak ada idea lain untuk buat cookie. Tulislah kat komen kat bawah. Kalau awak ada cadangan ataupun komplain, bolehlah tulis kat komen kat bawah. Kalau belum subscribe saluran ni, bolehlah subscribe untuk tengok video-video baru. Kita jumpa lagi lain kali. Bye.